A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi ila yaumil Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana iftah bainana wa bain qawmina bil haqq wa anta khairul fatihin. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Yang dikasihi saudara pengurus majelis, hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Alhamdulillah hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi. Pertama-tamanya marilah kita sekali lagi dan terus menerus merafakkan rasa syukur kita kepada Allah SWT yang telah memilih kita pada pagi ini untuk terus hidup. Yang perlu kita syukuri nikmat kehidupan ini dengan kita bertaubat kepada Allah SWT dan untuk melakukan amal soleh. Inilah sebaik-baik rasa syukur dan terima kasih yang kita dituntut Allah SWT untuk lakukan, kita bertaubat dan kita melakukan sebanyak-banyak amal soleh. Kita juga bersyukur kepada Allah SWT kerana pada pagi ini cuaca yang baik, kurang-kurangnya mendung, cuaca yang baik ni untuk kita dapat mengadakan pertemuan ini. Dan insya-Allah kita akan ada daripada 3 sudut kehidupan, iaitu sudut memahami dan menguruskan cinta, kemudiannya seni perkahwinan, seni rumah tangga, bagaimana dalam Al-Quran dan Sunnah Rasulullah. Dan ketiganya, kalau diizinkan Allah masa yang ada, menanam iman dalam jiwa anak. Ini 3 perkara yang insya-Allah kita cuba sentuh dalam pertemuan kita hari ini insya-Allah. Jadi untuk slot pertama ni, saya ingin mengemukakan satu tajuk, agar cinta meraih mahabbatullah. Sebab kita tak, kehidupan kita ini tidak boleh putus daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam urusan cinta pun, yang mana hari ini cinta ni adalah urusan nafsu. Keliling kita tengok, cinta ni adalah cinta yang disemarakkan oleh nafsu. Tapi kita ingin, kita berhajat sungguh-sungguh supaya bila kita jatuh cinta, dia adalah dalam rangka melangkah menuju cinta Allah, mahabbatullah. Sebenarnya kita ini dicipta oleh Allah SWT untuk memperolehi kebahagiaan. Kebahagiaan adalah sesuatu yang dihajati dan juga yang dijanjikan. Tetapi kita kena memenuhi syarat untuk memperolehi kebahagiaan.
Orang ingin, orang belajar datang sini jauh, belajar di luar negara. Kemudian orang berusaha untuk dapat pekerjaan yang baik, orang berhajat untuk rumah tangga. Semuanya dalam perjalanan ingin memperolehi kebahagiaan. Dia tidak mau lain semuanya. Dan semua manusia, Muslim maupun yang bukan Muslim, berhajat kepada kebahagiaan itu. Jadi Ibnu Qayyim al-Jauziyah kata, apakah yang boleh membantu kita untuk meraih kebahagiaan? Pertamanya adanya ilmu. Apabila kita tidak memiliki ilmu tentang kebahagiaan, bagaimana, apa yang dikatakan kebahagiaan, dan bagaimana kita nak mendapat kebahagiaan, maka kita tidak akan dapat berusaha untuk meraih kebahagiaan. Kerana kita tak tahu apa itu kebahagiaan. Itu yang sekarang ni orang berusaha, tapi dia tak jumpa. Yang keduanya kena ada kemahuan. Jika dia memiliki ilmu, tapi tidak mempunyai kemahuan yang kuat, maka dia tidak juga dapat meraih kebahagiaan. Dia kena ada kedua-duanya sekarang. Secara dasarnya, kebahagiaan yang sebenar adalah apabila Allah SWT mengampunkan segala dosa kita, menerima semua amal soleh yang telah kita lakukan, memberatkan timbangan amal kita, dan redha kepada kita, dan memasukkan kita ke dalam syurga. Faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannah faqad faz. Barang siapa yang diselamatkan daripada api neraka dan dimasukkan ke dalam syurga, maka dia adalah orang yang sukses, orang yang berjaya, dan orang yang bahagia. Dan Allah mengurniakan juga kepada hamba-hambanya yang dipilihnya untuk menikmati kebahagiaan semasa hidup di dunia lagi. Maknanya bukan kita kata tertangguh kebahagiaan kita tu sampai akhirat nanti baru dapat. Tak, Allah beri juga bagi mereka yang memenuhi syarat. Allah akan kurniakan kebahagiaan sebagai promosi bagi kita rasa sikit macam mana rasa bahagia, supaya kita dapat tahu dan dapat semarakkan hati kita untuk mengejar kebahagiaan yang sebenarnya di akhirat nanti, insya-Allah. Oleh kerana kebahagiaan ini adalah suatu yang dinikmati oleh hati, dan tampaknya adalah mahabbatullah ataupun mencintai Allah SWT, maka sesiapa yang berhajat kepada kebahagiaan, dia perlulah melalui proses mengenali Allah, mentaati Allah, dan seterusnya mencintai Allah SWT. Itu mukadimah dia. Kita nampak bahawa cinta ni ada kaitan dengan kebahagiaan. Kalau cinta ini berkaitan dengan penyiksaan, orang tidaklah sangat berminat kepada cinta. Tetapi cinta nafsu ni dibawa kepada penyiksaan. Ya? Dikatakan, it is easy for you to fall in love. It is just as easy to fall out of love. Bukan fall in saja, fall out juga. Apabila berlakunya fall out of love tu, kekecewaan, hancuran hati, kepedihan. Ya? Saya biasa duduk dengan anak-anak muda, geng bermotor, tanya mereka soalan, adakah cinta yang tak rasa sakit, tak rasa pedih? Dia kata, pakcik, cinta pada Allah. Mereka pun mengejar cinta Allah juga, walaupun tiap-tiap hari dia merempit. Sebab mereka cari kebahagiaan di atas tunggangan motor lah. Dia tak dapat. Tapi dia tahu sebenarnya dia berhajat kepada cinta Allah. Dan dia tahu dengan mencintai Allah tidak ada melainkan nikmat saja, bukan keperitan, bukan. Walaupun nampak orang tu susah, nampak sedang diuji berat, tapi hatinya rasa senang, sebab dia sedang berhubung dengan Allah SWT.
Jadi kenapa kita bicara pasal cinta? Kita nak cakap pasal betul Muslim, nak cakap pasal apa? Ada orang tanya kepada seorang syekh, dia kata, bagaimana jika seseorang itu tidak mendapat cinta? Syekh dia kata, go and find him and live like a donkey. Cari jerami, makan jerami dan hidup macam keldai. Orang yang tak ada cinta ni, kita tak tahu lah keldai ni bercinta ke tidak kan. Tetapi dia kata, orang yang tak ada cinta ni macam hidup dia sangat sengsara. Jadi menurut Dr. Syahbah Muhammad Bunduk, dalam Al-Quran disebut lebih 80 tempat dan bentuk yang beragam mengenai cinta. Cinta ni bukan monopoli orang tua, monopoli orang muda, monopoli orang yang belum kahwin kan. Cinta bukan untuk mengisi novel-novel. Tapi dalam Al-Quran, saya tak dapat semak lah, percaya kepada kata ni, lebih 80 tempat cinta ni disebut dalam berbagai bentuk. Begitu juga Rasulullah SAW sering menyebut pasal cinta dalam berbagai ketika. Cuma tidak dikhususkan cinta ni di antara lelaki dengan perempuan saja. Sekarang ni kalau sebut cinta saja, mesti orang ingat couple, kan? Tapi dia tak nampak cinta ni luas lagi. Dengan ibu bapa kita cinta, negara kita cinta, Rasul kita cinta, kan? Allah kemuncak cinta, kan? Namun pesan cinta yang berasal dari firman Allah SWT dan sabda Rasulullah SAW sudah pasti amat berbeza dari apa yang difahami oleh masyarakat kini. Pemahaman yang rosak seperti inilah, salah faham terhadap cinta dan salah laku akibat cinta tu, inilah menyebabkan sejumlah penderitaan yang dialami oleh manusia. Macam-macam bangsa sedang sengsara sebab cinta. Pada dasarnya, cinta adalah salah satu keperluan asasi. Dia akan mengatasi masalah keterasingan, kesendirian, masa sunyi saja kan. Yang saya selalu sebut, kata almarhum Abdul Hasan Al-Nadawi, man can become lonely in a crowd. Kerana rasa tak berada di Dublin ni kan, ramai orang, tapi rasa sunyi, terutamanya bersampai usia tertentu. Rasa sunyi, tengok burung, ada pasangan, binatang-binatang lain ada pasangan, dan orang lain, orang barat ada pasangan dia. Kita kesunyian. Bukan saya seorang saja yang sunyi gitu. Dan saya berada di London tahun 88-89 kan, datang seorang keluarga tinggal kat Johor. Barulah saya faham apa makna rindu dan apa makna cinta. Walaupun dah lebih 5 tahun, lebih 7-8 tahun kahwin masa tu. Jadi cinta ini adalah penawar bagi kesunyian. Ya? Tak ada satu cara pun untuk boleh berhubung dengan alam dan dengan orang lain selain daripada melalui cinta. Sebab itu dikatakan dalam bidang dakwah, dakwah ni digerakkan oleh cinta. Dakwah ni tidak boleh digerakkan oleh kebencian. Sebab itu dalam dakwah ni tidak ada cacian. Ya? Apa yang menyebabkan orang travel jauh kan, musafir jauh? Sebab cinta dia. Ya? Cinta pada ilmu kan. Tanpa cinta, kehidupan akan berubah menjadi penjara pribadi dan keterasingan yang menyiksa. Allah siksa seorang tu
Bila Allah deprive Allah, hijab dia, Allah halang dia daripada cinta, terseksa dia. Terutama sekali orang yang tak dapat cinta Allah, dan dia pun tidak berusaha untuk mencintai Allah. Kaya pun tak cukup, kan? Harta benda banyak tidak cukup, pangkat tidak cukup. Kerana yang akan mententeramkan jiwa ni adalah cinta kita kepada Allah SWT, dan cinta yang Allah perakukan, Allah terima. Kini, kata para ulama, pemaknaan cinta sudah jauh menyimpang dari saripati dan hakikatnya. Tidak mungkin bagi kita untuk mengatakan bahawa zina adalah cinta. Lagu-lagu dan cerita yang menggambarkan syahwat itu pada pengubah, penyanyi, pengarahnya dianggap sebagai salah satu bentuk ekspresi perasaan, merupakan contoh terbesar yang menunjukkan terjadinya bercampur adukkan makna dan penghinaan, pembodohan terhadap akal manusia. Orang yang memfokuskan cinta ni kepada sesuatu yang boleh bawa kepada maksiat, dia telah mencemar cinta itu. Jadi orang couple itu adalah orang yang sedang mengalami cinta yang tercemar. Semakin dalam dia bercinta, dia kata cintalah, semakin kotor hati dia, semakin rosak hubungan dia dengan Allah SWT, semakin jauh. Sebab yang dia sedang alami itu bukan cinta. Yang sedang dia alami itu adalah rantai dan penjara syahwah. Nafsu dia sedang menasai hati. Sebab itu dibawa juga kepada zina. Sebab itu dia dah salah makna. Jadi dalam TV di Malaysia lah kan, sini saya tidak pasti. Di Malaysia movie dia dalam TV, novel cinta sepak, tapi tak satu pun nak bawa balik kepada Allah SWT. Jadi semua bahan cemar sebenarnya. Kalau kita tengok novel-novel tu bahan cemar, tengok siri TV semua bahan cemar. Tapi sekali-sekala keluarlah satu yang agak baik. Contohnya ketika cinta bertasbih. Semua orang ingin dapat cinta, dan semua orang dapat cinta tu, tapi tak ada siapa pun berkabul. Saya kebetulan tengok TV, ada cerita apa ni kan. Tengok orang ni bertudung kan. Yang tak tudung pun akhir sekali pakai tudung. Walaupun dia kata sebenarnya orang tuduh dia belum bertudung lagi kan, orang belum bertudung. Tapi insya-Allah ada hajat. Kemudian dia jadi siri TV dan sebagainya. Adalah ruang-ruang. Bila kita cuba kira dia tak jadi juga. Dia kena datang daripada hati pengarah tu, penerbit, pelakon tu kan. Mesti rasa dia nak beri servis kepada Islam. Barulah ilham tu datang. Baru tema cinta tu cinta, bukan syahwah. Apabila seseorang telah menanggalkan rasa malu dalam dirinya atas nama cinta, sungguh ia telah menghancurkan makna cinta tersebut. Kesian. Kerana saya dekat kolej teknologi lain. Saya apabila dapati pelajar saya berkapul kan, kapal tegar ke, kapal baru-baru berkapul kan, kita duduk dengan orang bincang, nak cuba ajak supaya hatinya hidup semula, supaya hatinya berhajat mencari cinta, bukan dirantai oleh nafsu dia. Biarlah cinta tu semurni asalnya, jangan dicemarkan. Ada satu lagi tajuk yang kami buat dekat UiTM, agar cintamu tidak tercemar. Sedap. Dibuat oleh Ruqayyah Rabbani. Alhamdulillah. Nama Rabbani kan. Ali Irfan tak boleh buat masa tu sebab dia belum nikah. Jadi dia meminta Rabbani dengan Mumtazah, pasangan, salah satu pasangan RM tu, untuk bintangkan.
Ini satu ungkapan saya boleh buat kajian tentang cinta ni sebagai satu langkah untuk mendekati generasi muda. Ini antara ungkapan yang saya jatuh hati pula dengan ungkapan ini kan. Kehidupan adalah lilin dan cinta adalah sumber. Bayangkan lilin, pelita tak ada sumbu. Cantik cinta ni. Beza semua dengan nafsu kan. Cantik ni apa? Cinta ni memang indah. Dia akan menyemarakkan hati, mententeramkan, rasa penuh hati tu. Ini saya cantikkan juga kan. Dirasai namun tidak dapat diungkapi. Apa makna cinta? Orang cuba memberi berbagai takrifan. Cinta menurut kebanyakan orang adalah hanya sebatas perasaan. Jatuh cinta boleh dirasakan, namun sulit untuk dijelaskan dengan kata-kata, apalagi diungkapkan. Cuba jelaskan sikit pasal cinta. Susah nak cerita. Dapat rasa saja. Antara yang cik yang orang tua dan saya orang tua, antara ungkapan yang paling dekat menjelaskan cinta ni bila sudah remaja ataupun Jamil Sulung mungkin tulis lirik lagu Itulah Sayang. Masa lena, apa mimpi, masa berjauhan, apa yang kita ingat, itu ada tanda-tanda jatuh cinta. Walaupun itu couple juga, couple orang dulu-dulu tahun 58. Kekeliruan yang membinasakan, keterbatasan bahasa dan budaya, terutama selepas mereka melepaskan akidah dari kehidupan mereka, sehingga hari ini tidak dapat membezakan antara cinta dengan nafsu syahwat, love and desire. Ini kita sebut tadi dah. Kerana kita keliru semua. Kerana kita dah tak memahami Islam secara yang sepatutnya, secara yang luas, yang syumul. Jadi kita menurut perasaan kita tanpa bimbingan syariat. Jadi kita keliru antara cinta dengan syahwat. English pun beza, love and desire beza. Tapi sekarang ni orang bukan fall in love, fall into following dia punya ittiba'ul hawa, mengikut hawa nafsu and desire. Ini satu ungkapan penulis Indonesia katakan, adakah di sana lubang atau sumur cinta yang menyebabkan seseorang yang alpa atau tidak berhati-hati akan terjatuh. Fall in love kan macam roh jatuh tak? Adakah dia macam itu? Ada beberapa pandangan tentang jatuh cinta. Kita salah sikit kita tengok nak develop ini topik tu tentang jatuh cinta. Satu, perasaan cinta itu datang tiba-tiba dan muncul dengan berbagai alasan. Keduanya, perasaan cinta tidak mungkin boleh dihindari, jauh darinya, inevitable, jatuh. Perasaan cinta akan memberikan anda penderitaan dan keletihan. Mungkin ini yang dikatakan falling out of love. Ini yang orang cerita pasal fall in love. Sebenarnya kita tidak boleh mengibaratkan jatuh cinta dengan terperosok ke dalam percintaan. Dia bukan accidental kan? Sebaliknya kita juga tidak boleh mengatakan kita terperosok akibat cinta. Ini saya ni suka menghimpun ungkapan-ungkapan Mustafa Shadiq Al-Rifai, Wahyul Qalam. Dia menulis cantik lah. Ustaz Amal mungkin dia baca yang Arab ni kan, Wahyul Qalam. Perasaan rindu yang rendahan itu akan dipandang hina dua kali. Apabila kita jatuh syahwat, bukan jatuh cinta, dia akan dihina dua kali. Sehingga ketika seorang wanita terjatuh, tak kala menyerahkan cintanya pada seorang lelaki, nescaya ia akan jatuh kali keduanya di depan mata orang lain.
Apabila dia buat silap, orang pun pandang dia hina juga. Pertamanya, dia telah hilangkan kemuliaan diri dia dengan menyerahkan diri dia pada seorang lelaki di luar perkahwinan. Kemudian dia jadi mangsa, hina, masyarakat pandang dia rendah. Sebab orang kata apa? Murah. Ya? Orang lelaki rasa senang, tapi yang menghadapi kehinaannya adalah, dan bagi lelaki pun tidak ada keselamatan. Sebab seorang imam, ingat Hasan Basri, Imam Muhammad, dia kata apabila seorang itu melakukan zina, akibat dia yang dikata jatuh cinta, Allah letakkan kehinaan dalam hati dia. Kehinaan itu tidak hilang melainkan dengan taubat saja. Taubat yang sebenarnya, nasuhah. Jadi kita tengok takrifan yang kita kata tak boleh takrif tadi, boleh sikit. Cinta adalah kecenderungan dan keterikatan hati yang terjadi antara dua pihak, pihak yang dicintai dan pihak yang dicintai. Ada satu attraction, satu attachment, kan? Satu inclination. Kata Fathi Muhammad Al-Tahir, kan? Dia kata cinta adalah lawan benci. Berdasarkan pengertian ini, cinta diperbolehkan. Saya selalu mulakan, kali ini dia tidak cakap pasal cinta ni. Seorang anak muda bertanya kepada Imam Hasan Al-Banna, dia kata, ya Tuan, cinta ni halal ke haram? Hasan Al-Banna pun sebagai orang yang penuh kasih sayang, dia tersenyum kepada anak muda yang bertanya. Dia kata cinta yang halal itu halal, cinta yang haram itu haram. Jadi cinta ni secara dasarnya diperbolehkan, malah kadang-kadang kala diwajibkan. Namun ada juga cinta yang dilarang, bahkan kebanyakannya memang diharamkan. Jadi kita usik saya. Sebab yang lain tak kena yang tu usik. Masih sisi kedua nanti boleh. Kita tak harus sikit, kita boleh usik. Dah betul saya pesan kena bertahan. Tak mau juga menyemarakkan. Daripada tak ada cinta, saya tiba-tiba jatuh cinta ni susah juga kita kat dalam diri. Betul Yusri kena susun untuk dia satu buat. Yang doktor juga kan. Jadi cinta ni hukum dia macam yang lain juga. Ada yang wajib, ada yang harus, kan? Ada yang haram. Tengok kita jatuh cinta dengan siapa dan cara mana. Ada yang tanya pada saya juga. Dia kata, pakcik, mata pakcik kahwin dengan Cikgu Mai ni nanti, ada tak rasa cinta? Tentulah ada, takkan boleh kahwin, kan? Tapi cinta tu ada putih saja, dibajai dan disemarakkan lepas nikah. Tak kata cinta pun tak. Sebab mukadimah cinta ni dia panggil attraction je. Kita rasa attracted, pinang. Jangan biarkan cinta, jangan biarkan maksiat mengganggu kita, kan. Attraction tu dia akan develop. Sebab tu Ibn Qayyim Al-Jawziyah dalam kitab Raudatul Muhibbin, kitab orang jatuh cinta, taman orang jatuh cinta, tebal tu pasal cinta. Masya Allah. Pasal kamus tu, memang kamus cinta. Ada lebih 50 istilah Arab pasal cinta ni, yang menggambarkan different degree of love. Dan phenomenal love tu. Bukan orang Barat memonopoli cinta. Arab ni luas lagi. Ibn Qayyim yang tulis buku Tazkiyatun Nafs, tulis buku jihad, ada time dia untuk tulis buku terbaik itu tentang taman mereka yang jatuh cinta. Jadi apabila saya mengatakan tak dikapa dalam Islam dan haram hukum ini, bukan pendapat saya,
Ini antara pendapatnya adalah Ibn Qayyim al-Jauziyah. Walaupun zaman itu tak ada kabel, sebab dia telah melontarkan fikiran dia dan pandangan dia zaman kemudian. Kalau kita baca buku Ibn Qayyim al-Jauziyah ni, alhamdulillah, kita akan tengok banyak